Pengerusi Jawatan Kuasa Perdagangan, Perindustrian, Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran Tengku Hassan Tengku Omar berkesempatan meninjau keadaan mangsa banjir di sekitar Dun Ladang hari ini. Keadaan hujan yang berterusan sejak malam semalam sehingga pagi tadi telah menyebabkan banjir kilat berlaku di tiga daerah di negeri ini, iaitu Kuala Terengganu, Kuala Nerus dan Marang. Keadaan ini berlaku kerana hujan kuat satu malam. Hujan kata yang lebih kurang pukul 1 malam tadi, air naik. Dan keadaan ini bukan pertama kali berlaku di taman ini, dah seputar ini. 2016 telah berlaku perkara yang sama, tapi kali ini nampak lebih besar. Lebih tinggi air naik dalam rumah. Dan mereka itu punca utamanya kerana longkang. Bukan longkang sahaja, tapi the whole system. Dan dia tersekat katanya di outlet di Kualibai atau di Tok Adis. Jadi air berkumpul semua sebab taman ini rendah. Air daripada bukit, air daripada tempat tinggi, dia melalui kawasan ini. Dan dia tersebat sana, di sini akan naik air. Dan biasanya berdasar pengalaman yang lepas, dia tukar sekali. Ini kali pertama untuk kali ini, sesi ini. Jadi kemungkinan akan berlaku 2 atau 3 kali lagi. Namun begitu, beliau menunggu laporan terperinci daripada Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Terengganu terdahulu untuk mengetahui punca sebenar masalah pengaliran air yang berlaku. Tindakan segera akan diambil oleh kerajaan negeri dan pihak JPS bagi mengelakkan keadaan ini berlaku berulang kali.